Assalamualaikum, salam sejahtera dan selamat kembali semula ke channel Abang. Terima kasih sangat-sangat sudi nak dengarkan cerita yang Abang nak sampaikan. Hari ni Abang nak sampaikan dua cerita daripada Kali ini daripada Instagram. Abang dapatkan dihantar melalui Instagram. Jadi sebelum kita mulakan cerita, marilah kita sama-sama berdoa kepada Allah Ta'ala. Semoga dipanjangkan umur, dimurahkan rezeki, diberikan kesihatan yang baik untuk kita semua, dipermudahkan segala urusan kita dunia dan di akhirat. Semoga Allah memberikan syurga buat mak ayah kita, memberikan keamanan untuk kita satu dunia, juga memberikan umur yang diberkati. Pada yang dengar cerita abang, kalau ada dalam keadaan tak sihat, kita doakan. Semoga cepat sembuh seperti sedekala dan semoga kita semua dijauhi daripada sihir dan hasad dengki. Tanpa membuang masa lagi, abang sampaikan dua cerita untuk kita jadikan iktibar pengajaran dan hiburan. Abang mulakan dengan auzubillahi minasyaitonirrajim bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Cerita yang pertama dan yang kedua ni disampaikan oleh orang yang sama iaitu Nor berlaku. Yang pertama dulu eh. Yang pertama dulu berlaku pada tahun 2017. Sebenarnya cerita ni berlaku pada mula-mula Nor berkahwin dengan suami dia. Suami dia adalah seorang petugas kerajaan yang mana mereka ni selepas kahwin berpindah dekat satu camp di negeri Kedah. Ah, ha, tapi abang tak payahlah nak terangkan sepajar lanjut. Jadi waktu dia mula-mula kahwin dengan suami dia ni sebelum masuk dekat dalam rumah dan dalam kawasan kem tu tadi, suami dia dah beritahu. Dia kata, sayang-sayang kem -sayang, ni bukan sebarang kem. Ada banyak gangguan dekat kem ni dan bukannya saya buat-buat cerita tapi ramai isteri-isteri kepada kawan saya semuanya pernah mengalami benda-benda yang luar biasa yang datang gangguannya daripada makhluk alam sebelah. Jadi bila dengar apa yang dicakapkan oleh suami dia, kata Noh memang dia ada perasaan takut. Cumanya, dia kalau berterserempak dengan alam sebelah, dia ada satu kelebihan iaitu dia akan terlupa siapa yang dia terserempak tadi. Jadi, sejak berkahwin dengan suami dia dan duduk dekat rumah kuatus kerajaan tu, No mengalami banyak peristiwa yang pelik-pelik yang menyebabkan akhirnya dia rasa dia perlu buat sesuatu iaitu dia minta izin dengan suami dia nak bekerja. Okey. Kenapa dia minta izin dengan suami dia nak bekerja? Kerana ada malam-malam tertentu suami dia memang tak ada dekat rumah akan ada operasi dekat negeri lain dekat tempat lain yang menyebabkan No akan tinggal seorang-seorang dan sewaktu No tinggal seorang-seorang ni lah dia akan mengalami banyak peristiwa yang pelik ada pada satu malam tu waktu tu suami dia ada operasi dekat negeri lain tengah sedap-sedap dia tidur tiba-tiba dia rasa macam ada orang mandi dekat dalam bilik air jadi dia kata dia dah tahu dia dah diberitahu oleh suami dia yang ganggu tu bukan dari, oh, daripada benda lain bukan jiran tetangga tak itu memang gangguan yang mana camp tu memang cukup lama umurnya jadi selain daripada manusia mesti ada makhluk lain yang duduk menempel dekat camp tu tadi yang tumpang mandi itu yang pertama ada sekali dia pula dia tengah tidur tiba-tiba dia terjaga sebabnya bunyi riuh bukan main macam ada orang nak pindah rumah bunyinya macam orang tarik alma almari, sorong almari yang mula-mulanya diingatkan berasal daripada jiran sebelah rupanya datang daripada bunyi rumah dia dan selalunya gangguan-gangguan ni bermula jam 3 pagi dan sewaktu suaminya tak ada dekat rumah bila suami dia ada dekat rumah gangguan-gangguan tu semua tak ada dalam banyak-banyak gangguan tu ada satu gangguan tu yang menyebabkan posisi dia tidur agak berubah sedikit iaitu bila satu malam tu suami dia tak ada, ni memang gangguan waktu suami tak ada je ni. Waktu suami malam suami dia tak ada, pergilah ada ada tugasan lah. Tengah-tengah dia tidur, tiba-tiba dia rasa macam ada orang yang nak baring dekat katil dia. Rasa macam ada orang yang duduk sama-sama dekat atas katil. Bila dia rasa macam tu, buka mata, tak nampak apa-apa. Semuanya okey. Tak ada orang lain dalam bilik tu. Jadi posisi tidurnya diubah. Daripada tidur tegak, macam pengantin senyum pandang atas, tak ada kakinya dia silangkan, tangannya dia depakan ha, seolah-olah katil ini aku yang punya. Ah ha, dia punya uh, posisi tu berjaya. Ah ha, sejak daripada dia tidur dengan posisi macam tu, makhluk-makhluk tu dah tak kacau-kacau lagi. Semuanya baik-baik aja. Okey. Dalam banyak-banyak peristiwa yang dia alami, ada dua peristiwa yang memang sangat bila dia uh, alami benda tu, dia rasa macam kagum satu hal. Yang satu lagi dia rasa macam Uh, itu adalah satu pengalaman yang luar biasa ok jadi selepas dapat banyak peristiwa yang pelik-pelik kan tadi Nur minta izin dengan suami kan dia nak bekerja dapatlah kerja dekat satu pasaraya dekat kawasan kedah tu tadi jadi kerjanya adalah sebagai seorang aa uh, operator pem, promosi lah operator penjualan. <laughs> Jadi dia kata kerja dia ada shift, shift siang dengan shift malam. Dan selalunya bila shift siang dengan shift malam ni dia dia, dia aturkan sewaktu suami dia ada dekat rumah. Dengan kata lain waktu dia shift malam tu aa, dia pastikan suami dia tak akan pergi operasi ke mana-mana. Kalau shift siang tak apa. Sebabnya dia nak kalau dekat rumah suami dia ada. ok, ceritanya pada hari pada minggu tu no tiba-tiba dapat jadual yang memang sangat padat kerana kebanyakan daripada pekerja pasar raya tu berhenti secara tiba-tiba jadi no ditugaskan untuk bertugas di waktu malam jadi pasar raya ni sebenarnya dia tutup lebih kurang pukul 12 dan selepas tu dia orang kena kemas-kemas pukul 1 akan bertolak daripada salah pukul 12 akan bertolak daripada pasar raya sampai rumah lebih kurang pukul 1 tapi mujurlah dia punya rumah ada terletak dekat dalam camp, jadi ada orang yang jaga, ada ramai jiran tetangga yang mana dia boleh jadikan sebagai kawan lah juga kan. Jadi pada satu malam tu dia kata waktu tu uh, baru lepas hujan. Dia balik daripada pasar raya lebih kurang pukul 1 pagi. Okey. Jadi bila dia sampai dekat depan pintu pagar camp tu tadi, dia disapu oleh anak-anak buah suami dia. Wah, rasa lega lah kan? Jadi pada masa yang sama ada dia waktu tu dia naik motor. Jadi pada masa yang sama ada dua motor yang sama-sama nak masuk ke dalam kawasan perumahan camp. Okey. Jadi dengan kata lain ada 3 motor. Satu motor kepunyaan no, dua lagi motor kepunyaan anggota yang bertugas tapi nak masuk ke dalam dah, dah habis bertugas. Jadi mereka ni pun berpakat-pakat untuk bergerak bersama-sama bertiga-tiga. Jadi diorang pun bergeraklah bergerak secara perlahan-lahan. Jadi pada waktu tu kedudukannya ialah motor pertama adalah anak buah suami dia, yang kedua adalah motor No, yang ketiga paling belakang adalah anak buah suami dia dan mereka berjalan secara berturutan naik motor tu tadi. Jadi bila sampai dekat satu selekoh, tiba-tiba No nampak benda yang memang tak wajar dia nampak. Sepanjang perjalanan memang dia tak nampak ada orang lain yang duduk di motor hadapan melainkan yang si penunggang sahaja tapi pada waktu tu tiba-tiba bila melepasi satu selekoh No nampak yang duduk depan adalah seorang perempuan yang menjadi pembonceng kepada motor pertama. Belum sempat No nak buka mulut ataupun nak buat sesuatu, nak bagi hon ke naikkan lampu, dia tahu yang duduk dekat depan, motor depan tu yang bersama-sama dengan anak buah suami dia bukanlah manusia. Sebabnya bentuknya, rambutnya panjang, bajunya melilit-ligit warna putih, kaki tak ada. Jadi pada waktu tu dia barulah nak bagi hon lah nak bagi warning kepada orang depan supaya berhati-hati dia dengar motor belakang tiba-tiba patah balik maksudnya uh, tak nak teruskan perjalanan jadi sempat juga Noh ni toleh ke belakang dia tengok anak buah suami dia perlu patah balik balik semula ke pintu pagar waktu tu Noh tergelak lah dia kata ai aku yang perempuan ni pun lagi berani daripada yang ini-ini semua <laughs> dia gelak lah kan jadi dia kesian dengan orang yang depan tu sebab apa orang depan tu, walaupun dia tu, uh, dia bonceng seseorang yang dia tak tahu dan orang depan tu baru dapat anak jadi, no fikir, kalau dia tak buat sesuatu, dia takut benda tu akan ikut orang yang depan tu sampai ke rumah bila benda tu ikut sampai ke rumah, dia bawa masuk dalam rumah, anak kecil tu nanti ya, anak orang depannya bawa motor depan tu, sure lah, memang pasti akan menjerit-jerit tengah malam pasal pasal nak kena cari bomoh. Jadi waktu tu no fikir apa yang aku boleh buat ni? Amal jariah ni, amal jariah ni. Jadi no terfikir dia nak uh, bawa motor beriringan dengan motor yang depan dan dia nak bagi amaran supaya makhluk tu jangan ikut budak lelaki tu sampai balik rumah. Jadi no pun ikutlah motor beriringan sampai dekat sebelah lelaki, budak lelaki ni tadi. Budak lelaki tu tanya, "Puan kenapa puan? Kenapa uh, kita jalan beriringan?" No tak jawab, no jawab macam ni. Balik dia kata. Jangan ikut, ikut sampai sini, balik. Dia kata, pada waktu tu, budak tu macam, Puan, kenapa Puan? Kenapa puan, puan, puan tegur saya macam tu? No tak jawab, no cakap sekali lagi, balik. Dia kata, jangan ikut, orang tu ada anak kecil, balik. Bila dah dua tiga kali Noh cakap benda yang sama Yang menyebabkan budak lelaki ni rasa macam Apa sebenarnya? Dia pandang belakang Bila dia pandang belakang Baru dia tahu dia ada pembonceng lain Bukan manusia Pucat lesi muka mamat tu kata Noh Terus terdiam Badan yang melengkung jadi tegak <laughs> waganya ketakutan tapi benda tu bagus bila dia dengar noher dik 2 3 kali dia terbang dia hilang dia tak ikut sama-sama dengan budak tu jadi bila budak tu dah, dah dah tahu benda tu dah hilang dah tak ikut dia lagi punyalah dia pecut no sampaikan no tinggal sorang-sorang naik motor ha tapi dia kata dia puas hatilah sebab makhluk tu tak ikut uh, budak tu sama-sama dengan sampai balik ke rumah jadi dia kata bagus juga sebenarnya banyak-banyak gangguan yang dialami dekat rumah tu bunyi uh, kereta, uh, bunyi guli bunyi uh, perabot beralih bunyi orang mandi uh, tidur dekat katil bagus juga gangguan macam tu sebab gangguan tu memberikan kekuatan dalaman pada dia jadi bila pasuk besok paginya anak-anak buah ni anak buah yang berdua ni tadi terutama anak buah suami dia yang uh, ada orang berbonceng tu tadi dia ucap terima kasih sangat-sangat kepada normal melalui suami dia tuan dia lah melalui dia cakap tuan terima kasih sangat-sangat dengan dengan isteri tuan dia kata puan telah tolong saya Lepas tu suami dia tanya kenapa tolong apa ni pula malam tadi dia pergi jadi bomoh dia halau ni makhluk yang duduk sama-sama berboncing -sama dengan saya ya Allah besarnya rahmat kalau tidak kalau tak dibuat macam tu kalaulah benda tu sampai bawa balik ke rumah kesian anak saya jadi pada waktu tu suami dia tanyalah dengan Nor sebab Nor tak ceritalah malah nak cerita bila dia berjumpa dengan Nor dia tanyalah betul ke kau yang halau awak yang halau sayang lah kan sayang ke yang halau tu dia kata alah halau-halau bang kesian nanti kalau terbawa balik rumah kesian ke anak dia dia kata bagus lah oh, bagus baguslah berani awak ni itulah pasalnya bang dia kata banyak sangat gangguan dekat kawasan ni sampai saya daripada takut jadi berani bang tapi, <tapi> itu adalah cerita yang uh, sebelum cerita yang terakhir ni dia, selepas cerita yang terakhir ni Noh dengan suami dia berpindah dekat camp lain kalau tak silap bang, -bang ke camp Terengganu sebelum dia pindah dekat camp Terengganu ni dia mengalami satu peristiwa yang memang menarik Iaitu dekat kamp tu dulu pernah ada satu cerita Ada seorang anggota tiba-tiba meninggal Tapi cerita ni dah lama lah e, Ini cerita ni suami dia cerita pada Noor Ada seorang anggota tu suaminya meninggal uh, uh, dia, uh, Lelaki dia lah uh, Sebab lelaki tu yang anggota meninggal Jadi meninggalkan dua orang anak Lelaki dengan perempuan dan seorang isteri Kematian si suami ni tadi macam susah nak diterima oleh isteri jadi orang ramailah me, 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 menzahirkan rasa simpati kepada isteri sebabnya Uh, ditinggalkan suami dalam keadaan yang sangat memerlukan Jadi keadaan isteri pun uh, agak macam tak berapa nak stabil lah. Jadi pada satu hari tu dengar cerita si isteri ni nak balik ke kampung Bungkus-bungkus uh, baju sebab suami pun dah tak ada kat situ kan Jadi nak balik ke kampung dibawa keretanya Dia bila dah bawa kereta bersama dengan anak Dia anaknya runsing lah rasanya, perasaannya pada waktu tu Ni suami dia cerita pada Noor tau dia rungsing agaknya persaan pada waktu tu menyebabkan kereta dia tu hilang kawalan dan masuk ke dalam tasik dan menyebabkan ketiga-tiga beranak ni meninggal dunia jadi uh, si suami ni tadi ceritalah pada Noh tentang cerita rentetan -cerita, cerita ni kan jadi Noh tanya apa kaitannya dengan dia dia kata ok suami dia kata macam ni dan sejak daripada tu ada orang nampak tiga beranak ni merayau-rayau di dalam kem kita dia kata tapi tak semua orang nampak dan bukan selalu dia muncul katanya dia akan muncul pada waktu hujan kerana waktu kemalangan yang berlaku dia dengan anak-anak dia meninggal tu waktu tu adalah waktu hujan mungkin disebabkan hujan tu kereta dia hilang kawalan dan termasuk dekat dalam tasik yang berdekatan ha, mungkin lah dia kata dan sejak daripada tu selalu orang nampak tiga beranak ni tadi jadi bila dengar macam tu Noah kata Okay... boleh dia dia tak adalah rasa takut sangat asalkan tiga beranak ni jangan memunculkan diri dan tiba-tiba nak menyerang dia ha, dia takut lah dia kata nak jadi cerita sebelum dia uh, tamat bekerja sebab nak pindah ke Tengganu ni. Jadi sebelum dia tamat kerja dekat Pasar Raya uh, dekat uh, Pekan uh, Kedah tu tadi, al tu tadi. Jadi uh, sebelum tamat tu, satu hari tu dia kena kerja malam. Dan pada waktu tu pula suami dia pergi operasi dekat Negeri Kedah. Salah Negeri Perlis. Jadi dia tinggal seorang sorang lah dekat lah rumah pada waktu tu. Balik daripada Pasar Raya lebih kurang pukul 1 pagi macam tu. Dan pada waktu tu hujan lebat sangat sampaikan dia terpaksa jalan perlahan-lahan berhati-hati untuk mengelakkan kemalangan tengah-tengah dia berjalan masuk dekat dalam kawasan kem lepas tu masuk dekat dalam eh dah masuk kem anak menuju ke kawasan perumahan dia punya kuartusnya tiba-tiba dia nampak tiga orang benda tiga uh, bayangan dekat kawasan satu pondok sama ada pondok uh, apa tu tunggu bas ke begitulah jadi, nampak tiga orang dekat pondok yang si noh ni Dia tak teringat pun cerita tentang yang suami dia ceritakan tentang tiga beranak tu. Dia pun berjalan perlahan-lahan mendekatilah pondok tu tadi. Sebab nak pastikan siapa yang ada dekat pondok tu. Oh, dia nampak ada seorang perempuan dengan beg pakaian. Lepas tu ada dua orang budak. Satu lelaki, satu perempuan. Yang lelaki pakai seluruh pendek, yang perempuan pakai baju kembang dia nampak lepas tu dia pun waktu tu hujan dia walaupun dia pakai uh, waktu pun hujan tapi dia masih lagi pakai baju baju hujan lah kan jadi dia pun berjalan perlahan depan uh, pondok tu tadi dalam hatinya terfikir-fikir kenapa tiga beranak ni mana suami dia agaknya lah, nak nak balik kampung tapi hujan tapi sekarang dah malam dah tak ada bas-bas uh, yang lalu tergerak dia macam tu jadi dia pun pandang lah tiga orang yang tengah tunggu tu tadi dekat pondok dan benda tu diam je dia tak memandang ke arah dia. dia, dia pun berlalulah pergi bila berlalu pergi, sampai dekat rumah dia pun masuk-masuk, mandi-mandi dah siap mandi, ni suami dia tak ada ni dah siap mandi, baring kat katil baru dia teringat, Allahu Akbar dia terserempak dengan cerita yang suami dia pernah ceritakan kisah tiga beranak tu tadi jadi, itu adalah peristiwa terakhir dia alami sebelum dia dan suami dia berpindah ke Terengganu jadi, selepas berpindah ke Terengganu disebabkan setiap malam dia kena ganggu bila dia pindah terengganu tu dia rasa aman semua sangat-sangat aman sebab setiap malam dia dapat tidur dengan lena tak ada bunyi guli tak ada bunyi ah, perabot ditarik tak ada bunyi orang mandi, tak ada yang kacau dia waktu tidur. Aman dia rasa macam lega sangat sampaikan dia tak jadi nak kerjalah bila sampai kat Terengganu tu. Dia rasa pengalaman yang dia alami pada waktu dia tinggal dengan suami dia dekat kem Kedah tu tadi betul-betul memberikan dia sesuatu kekuatan yang lain. Yang sampai sekarang dia kata kalau dia terserempak dengan alam sebelah insya-Allah dia boleh rasa berani. Cerita yang kedua ni sampaikan juga oleh Noh. Tapi bukan cerita dia, cerita mak dia. 2024, mak dia ajak Noh. Jomlah Noh, kita pergi bercuti Bandung. Pergi shopping-shopping. Tapi pada waktu tu Noh tolak dengan baik. Sebabnya suami dia bekerja, beroperasi. Jadi dia kena setia ada kat rumah. Dia tak boleh ke mana-mana. Jadi pada waktu tu mak kepada Noh ni pergi ke, ke Bandung. Bershopping ke Bandung dengan adik-beradik dia. Adik-adik perempuan dia. Okeylah, pergilah berdua beranak jadi jadi bila sampai dekat sana selalulah mereka ni berkirim-kirim SM WhatsApp lah. Jadi dia tahulah keadaan mak dia sangat gembira kat sana dengan bershopping. Kat sana kan syurga shopping kan. Macam-macam di barang dibelinya. Wah dalam hati dia dia mesti fikir mak dia mesti gembira dekat Bandung tu. Bila dah habis bercuti, uh, percuti jadi pada hari yang sepatutnya balik, no ni pun ambil lah mak dengan adik ni dekat uh, lapangan terbang. Bila sampai dekat lapangan terbang tu, mak uh, dah dan mak dia dah turun, masuk dalam kereta, dia tanya dengan mak dia Wah mak, wah, hilang betul mak punya eh, kesabaran Berbelanja dekat sana, best mak pergi bercuti Mak dia terus nyawal, Mujung kau tak pergi no Kalang kau pergi, huru kau dia buatnya Dah kenapa pula, mak tidur dekat hotel berantu ke? Ya, mak tidur dekat hotel berantu Okey, ceritanya apa yang terjadi dekat hotel berantu Jadi pada waktu tu, adik dia yang tempah hotel Hotel tu dekat dalam uh, uh, website memang cantik. Cantiknya luar biasa. Memang lawa cantik dan uh, dia punya perabot tu semua baru. Semua cantik lah dia kata. Jadi disebabkan tu, dia tak beritahu abang eh nama hotel jangan tanya. Tapi dia cakap perabotnya cantik. Jadi perabotnya cantik, baru dengan desain perabotnya memang moden ala-ala uh, IKEA punya desain Menyebabkan si adik ni tadi memang terus booking hotel tu Jadi hotel tu menjadi hotel untuk mereka Dia dengan mak dia tinggal selama seminggu Wah Jadi bila sampai dekat hotel tu Apa yang mereka dapat adalah sama seperti gambar Suasananya memang sangat mewah dengan perabot-perabot yang baru Cumanya ada sesuatu perasaan lain bila mereka masuk dekat dalam hotel. Bila masuk dekat dalam hotel, bila sampai dekat dalam hotel, mak uh, dia, orang ni lepas sampai letak-letak beg, patutnya nak keluar pergi makan. Awak uh, tu, tu malam. Tapi si mak ni kata dia penat, bagilah peluang dia membetul-betulkan pinggang, uh, betul-betulkan nurat, baring-baring dekat bilik. Jadi si adiknya soranglah keluar daripada hotel, pergilah cari makan dekat kawasan depan hotel. Ada banyak gerai-gerai mak dia kata waktu adik dia pergi tiba-tiba dengar bunyi orang ketuk pintu. Sekali buka tak ada. Ingatkan si adik main-main selepas tu bunyi orang berlari depan pintu. Sekali buka tak ada juga. Yang paling menyeramkan dengar bunyi orang berlari dekat dalam bilik. Menyebabkan mak dia punya lah memanjatkan doa supaya si adik ni tadi cepatlah balik. Ha, doanya dikabulkan tak sampai satu jam adik balik. Terus mak dia bercerita yang mana mereka, dia ni diganggu. Mula-mula mulanya si adik ni ingatkan mak dia setakat berhalusinasi aja. le duduk dekat negeri orang macam-macam lah. Dia terfikir kan tapi pada malam itu dan malam-malam berikutnya mereka dua beranak sepanjang 5 hari dekat situ dua beranak ni huru-hara kena ganggu okey macam-macam gangguan termasuk katil digegarkan termasuk pintu tiba-tiba pukul 3 pagi diketuk digendang dengan kuat bunyi macam ada orang berlari dekat dalam bilik menyebabkan dua beranak ni tidur sepanjang berada dekat bandung tidur dalam bilik hotel tapi nyalakan lampu takut untuk tutup lampu dia kata yang paling mengeri antara yang mengerikan bunyi ketuk tingkap tingkap tu diketuk seolah-olah macam dah nak pecah dia punya kuatnya sampaikan mak dia menjerit menjerit sekuat hati mak dia menjerit pergi kau daripada sini jangan kau ganggu aku selalunya kalau jerit macam tu mesti, mesti jadi mesti makhluk tu akan pergi dia tak kacau sebab dia tengok orang yang yang mengherdik dia tu orang yang berani tapi yang menjadi masalahnya ialah mereka ni bercuti di Bandung mak dia pergi halau dalam bahasa Kelantan dengan kata lain ada masalah komunikasi <laughs> Jadi mak dia menjugit, Pergi kau daripada sini Bahasa Kelantan lah kan Kelantan dia kata Pergi kau daripada sini Kau jangan ganggu aku Aku datang kat sini untuk bercuti Untuk berbelanja Aku tahu ni tempat kau Tapi memang dia cakap Dialek Kelantan kau-kau punya tak jalan, benda tu esok ganggu lagi, <guk> agaknya dia tak faham apa mak ni cakap ni, dia member pula macam cakap Jawa kan, yang ni pula cakap Kelantan lah, satu utara, satu selatan memang tak ngam mah, sejak lepas tu, tu kena kacau lah teruk sampai kalau satu hari tu, hari tak sebelum dia orang balik, dia orang dua beranak ni, dikacau lagi tapi kali ni memang paling ekstrim Lepas tu satu waktu tu mereka sebenarnya nak turun pergi makan. Okey. Jadi naik lift lah, naik lift turun lift macam tu. Jadi tengah tekan lift patutnya turun ke tingkat bawah, tapi lift tu naik ke tingkat 5. Okey. Bila lift tu naik ke tingkat 5, okey, ni dua beranak eh bayangkan eh. Lift tu naik ke tingkat 5 dan pintu lift terbuka Berhadapan dengan lift adalah ruang hitam Yang memang ada ruang Tapi hitam gelap kosong Yang tak digunakan Yang digunakan adalah daripada tingkat uh, bawah Tingkat uh, ground floor Sampai ke tingkat keempat Tingkat kelima memang tak ada digunakan Bila buka je pintu Gelap dengan bau dia busuk gila Pada waktu tu dua beranak ni Pula kita naik ke tingkat lima Ingatkan ada penumpang lain Rupanya tak ada Woh tekanlah lift tu supaya pintu tertutup bila pintu tertutup lega sangat dua beranak ni tadi pegang tangan dua beranak ni lega sangat tiba-tiba baru dia perasan rupanya waktu pintu tu terbuka ada benda lain yang masuk Mak Saleh perempuan pakai blouse tapi buruk blouse tu bukan koyak-koyak blouse tu jadi pada waktu tu dua beranak ni yang tadinya dalam keadaan, keadaan lega masing-masing takut balik berpegang tangan gigil-gigil macam-macam surah keluar ni sebabnya dalam lift tu ada benda lain ada orang lain ada mak salih yang masuk daripada tingkat kelima padahal memang dia orang tak nampak ada orang masuk bila dia orang sampai ke tingkat lima ada seorang lain pula bagi gila dia dua beranak ni baca macam-macam surah untuk rasa untuk bagi kekuatan dalaman supaya benda tu tak terekam dia orang kan jadi bila sampai dekat ground floor pintu terbuka dia orang pun berlari keluar daripada lift sempat juga tengok belakang tak ada pun perempuan tu perempuan tu tak ada memang perempuan tu mak salih dan dia punya uh, rambut tertunduk dia punya uh, suasana dia tertunduk ke bawah dan dia pakai blouse yang agak lusuh ah macam itulah keadaannya jadi pada waktu tu bila dia keluar daripada situ teruslah dia tanya dengan orang-orang yang berjualan-jualan dekat depan hotel Ma kenapa pula hotel ni jadi seram sangat dia kata jadi hotel orang hotel oh, orang hotel orang penjual-jual tu bagi tahu sebenarnya selepas ada satu kejadian yang sangat mengerikan yang terjadi dekat hotel ni yang mana dia tak beritahu tahu kejadian apa hotel itu ditutup ditutup sampai lepas tu masuk ke zaman covid bila habis zaman covid barulah ada pembeli baru yang membeli hotel tu dan dia masukkan perabot-perabot baru sebab itu dekat dalam iklan perabot ni memang cantik memang terkini moden padahal hotel tu, tu sendiri dah ter, tertutup selama Uh, belasan tahun lebih kurang macam tu jadi pada waktu tu barulah tahu kenapalah dekat dalam iklan cantik perabotnya bukan perabot kerasi kar rupanya ada cerita di sebaliknya dan dikata mujurlah malam tu adalah malam terakhir, dia tinggal dekat Bandung dan esok je dia balik Terima kasih sangat-sangat sudah dengarkan cerita yang abang sampaikan. Moga ceritanya menjadi itibar, pengajaran dan hiburan untuk kita semua. Jadi sebelum abang tamatkan cerita, ada beberapa ucapan yang abang nak sampaikan untuk dijadikan kenangan-kenangan. Ucapan yang pertama ni datangnya daripada anak-anak buah yang bernama Rizki dan Rizkoh. Nak sampaikan ucapan hari lahir buat seseorang yang bernama Encik Fakir. Iaitu uh, yang mana hari lahirnya jatuh pada 23 hari bulan 9 dengan ucapan Semoga dipanjangkan umur, dimurahkan rezeki, diberi kekesihatan yang baik dan sentiasa dalam rahmat Allah Dan pada masa yang sama dia nak sampaikan ucapan Semoga Encik Fakir happy-happy dan jangan garang-garang selalu <laughs> Di kesempatan ini, abang nak mengucapkan selamat hari lahir buat Muhammad Alfian Shah yang ke-14 yang mana tarikh lahirnya jatuh pada 26 hari bulan 9 dengan ucapan Selamat hari lahir buat Muhammad Alfian Shah. Semoga dipanjangkan umur, dimurahkan rezeki, diberikan kesihatan yang baik dan sentiasa dalam rahmat Allah. Amin. Ucapan yang seterusnya datangnya daripada Adib Omar nak sampaikan ucapan hari lahir buat maknya iaitu Hajah Azah binti Osman yang mana hari lahirnya jatuh pada 18 hari bulan 9 dengan ucapan semoga mak sentiasa dalam rahmat dan kasih sayang Allah dan daripada JSPN mengucapkan selamat hari jadi buat Puan Hajah Azah binti Osman semoga sentiasa dalam rahmat Allah amin Terima kasih sangat-sangat sudi dengarkan cerita yang abang sampaikan. Moga ceritanya menjadi iktibar pengajaran dan hiburan untuk kita semua. Hingga berjumpa lagi dalam hari yang akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.